Suami ambil duit isteri tanpa pengetahuan isterinya, hukumnya haram mencuri. Yang boleh isteri ya curi duit suami. Ha, suami tak boleh curi duit isteri. Bila isteri boleh curi duit suami? Ha, dengar isteri-isteri sekalian. Jangan bagi tahu kat isteri saya sudah. Faham lagi? Nah, bila suami, bila isteri itu nak beli perkara yang masuk dalam belanja rumah. Faham lagi? Belanja rumah saja. Bukan joli ya. Untuk belanja rumah. Contoh, nak beli susu anak. Contoh, nak bayar elektrik. Itu untuk rumah. Faham? Jadi, isteri, suami duit ada, kedekut. Tak mau bagi. Maka isteri boleh curi. Faham? Banyak mana curi? Nampak? Dengan kadar perlu saja. Contoh, susu anak RM20. Nak duit suami RM100. Maka wajib balik RM80. Faham? Yang halal curi tadi RM20 saja. Faham ke tak? Tapi biasa kalau bagi perempuan ni ada ada balik tak? Tak ada balik. Aku tahu aku banyak kali kena. Faham lagi? Nah. Bagi 100 duit barang RM5, RM95 keep the change. Oh banyak cantik sungguh. Kita berim dah lah tak dapat. Tak, kerajaan dulu pun tak dapat, kerajaan baru lagi lah tak dapat. Faham lagi? Nah. Oh, keep the change RM95. Faham? Tapi biarlah bini kita. Betul tak? Bukan orang lain. Bini kita. Yang terbaik, biarlah. Dia curi, kita halalkan. Sebutkan bini, betul tak? Bini ni faham lagi. Dia tolong beranak ke anak kita. Teruk tak tu? Teruk. Cuba katakan bergilir beranak. Tak KO kita. Tahun pertama kahwin, isteri beranak. Tahun kedua, laki pula beranak. Jeng. Nak beranak ni nak keluar kat mana? Pecah yang keribet. Faham lagi? Tak? Ha. Tiba-tiba dia 9 bulan susah dengan mutah apa-apa semua. Dengar tak? Ha, biarlah halal, halal. Bukan suruh dia curi. Nah, bak perempuan, bini-bini kan? Ha, dulu kita duduk bujang, siapa nak curi? Tak? Dan inilah kita dah ada pasangan, banyaklah hilang. Nah, kita buang air kecil, hilang RM5. Buang air besar, hilang 30. Kita tidur 200 tak ada.